Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zafri dalam berita pagi. Presiden terpilih Indonesia, Prabowo Subianto tiba di Malaysia bagi memulakan lawatan khas sehari ke negara ini. Beliau yang juga merangkap Menteri Pertahanan tiba di Pekalan Udara Pusubang pada pukul 10.15 malam tadi. Ketibaan Prabowo dan delegasi disambut Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Ini merupakan lawatan pertama beliau ke Malaysia selepas diumum sebagai pemenang rasmi pemilihan Presiden Indonesia bagi penggal 2024 hingga 2029. Prabowo dijangka mengadakan pertemuan bersama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Perdana Putra Putrajaya. Selain itu, beliau juga akan turut mengadakan lawatan ke Kementerian Pertahanan di Ibu Negara. Malaysia mengutuk serangan udara oleh Israel yang menyebabkan kematian tujuh petugas Badan Amal World Central Kitchen WCK di Gaza. Wisma Putra memaklumkan Malaysia turut menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga mangsa dan pemimpin kerajaan negara terlibat yang kehilangan warga negaranya. Mangsa yang terkorban termasuk tiga warga Britain, seorang warga Poland dan seorang warga Australia, juga seorang rakyat Palestin dan seorang yang memegang dui kewarganegaraan Amerika Syarikat Kanada. Malaysia turut berduka cita apabila WCK menangguhkan operasinya disebabkan insiden tragis berkenaan, sekaligus menambahkan lagi kesengsaraan rakyat Palestin yang memerlukan bantuan segera. Menurut Wisma Putra, rejim Israel harus mematuhi resolusi Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 2728. Ia bagi memastikan pelindungan dan bantuan sampai kepada rakyat Palestin dan konflik di Gaza mesti berakhir. Sementara itu, Malaysia turut menyatakan kebimbangan atas serangan yang disengajakan di bangunan konsulat Iran di Namaskar, Syria baru-baru ini. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan menerima menghadap pengasas kumpulan KK Supermat Datuk Seri Dr Kai Ki Khan di Istana Negara. Pada sesi menghadap itu, Dr Tran memohon ampun dan maaf kepada Seri Paduka Baginda serta seluruh umat Islam berhubung isu soking tetra kalimah Allah. Sementara itu, Yang di-Pertuan Agong menitahkan agar semua pihak supaya lebih berhati-hati terhadap produk yang dijual khususnya barangan import bagi mengelakkan perkara sama berulang. Sultan Ibrahim turut menegaskan agar tiada lagi pihak yang mengambil kesempatan ke atas perkara ini termasuk menghasur rakyat. Titah baginda agar perkara seperti ini tidak akan berulang dan semua pihak perlu lebih bertanggungjawab. Sementara itu, polis percaya hanya seorang individu terlibat dalam kejadian membaling bom petrol atau molotov koktel di cawangan KK Mat Sungai Isap Kuantan. Ketika ini, keterangan empat individu telah dirakam bagi membantu siasatan berhubung kejadian yang berlaku Sabtu lepas. Ketua Polis Pahang, Datuk Sri Yahya Uthman berkata, Maklumat itu diperoleh berdasarkan pemeriksaan terhadap beberapa rakaman kamera litar tertutup CCTV di sekitar lokasi kejadian. Setakat ini kita telah mengambil uh, empat keterangan uh, daripada, daripada individu uh, dan selain daripada itu kita masih lagi uh, mendapatkan untuk uh, menjalankan sosial siasatan lanjut menaiki kes ini berdasarkan CCTV di tempat kejadian itu menaiki CCTV kekematan itu kita tidak dapat tapi kita akan cuba untuk mendapatkan uh, daripada tempat-tempat lain lah, yang ada merakamkan kejadian itu. semua Jemaah Menteri diarah turun Padang meninjau isu harga dan bekalan barang keperluan di pasaran arahan itu dikeluarkan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam mesyuarat kabinet semalam dalam mesyuarat hari ini perkara yang telah ditegaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah supaya menteri-menteri meluangkan lebih banyak masa untuk turun padang melihat sendiri keadaan termasuk dalam isu berkaitan sama ada harga barang ataupun kuantiti barang-barang yang ada di pasaran. Ini adalah susulan kepada maklum balas yang diterima oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri uh, di siri program yang telah beliau hadiri dan penekanan ini juga diberi uh, sebelum kita sambut Aidilfitri. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mesyuarat kabinet di Putrajaya. Pendaftaran My Digital ID akan dibuka kepada orang ramai bulan depan. Ia boleh dilakukan melalui dua kaedah sama ada secara dalam talian atau kios fizikal yang akan diperkenal di lokasi-lokasi tertentu kelak. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif My Digital ID, Muhammad Mirza Muhammad Nur berkata, sistem tersebut merupakan inisiatif kerajaan memudahkan proses pengesahan identiti untuk perkhidmatan dalam talian dan transaksi digital selain mengurangkan risiko penipuan identiti dalam talian Ah uh, bank system for example kalau Maybank uh, and also MySjhtra and also even MyGPJ uh, would have uh, akan menggunakan satu login ID sahaja so kalau dalam telefon tu ada ada uh, what you call that 20 apps uh, to be log uh, yang ada logging requirement hanya menggunakan satu sahaja Beliau berkata demikian dalam sesi taklimat dan iftar bersama media di ibu negara pada hujung tahun lepas pendaftaran telah dimulakan membabitkan penjawat awam setakat ini lebih 50000 penjawat awam telah mendaftar my digital id Baik, saudara anak-anak anggota tentera dan veteran ATM ditawarkan peluang menjalani latihan industri dengan anak syarikat Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata, inisiatif itu bagi meningkatkan potensi kebolehpasaran graduan dan kemahiran keusahawanan. Kepada anak-anak tentera yang sedang melanjutkan pengajian di IPT supaya latihan industri mereka boleh lakukan sama ada di Pama Niaga ataupun di Bausted Petroleum. Untuk Pama Niaga, tempat yang disediakan adalah sebanyak 120 tempat setiap tahun. Dan untuk Bausted Petroleum BH Petrol, BH Petrol kita sediakan sebanyak 22 tempat. Beliau berucap pada majlis berbuka puasa di Ibu Negara. Tambah Datuk Seri Muhammad Khalid, tempoh latihan industri berkenaan ialah sekitar 8 bulan dengan pendapatan antara RM1,800 hingga RM2,000. Sultan Selangor Sultan Syarifuddin Idris Shah berkenan berangkat ke majlis berbuka puasa bersama kira-kira seribu -kira rakyat di Masjid Diraja Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong semalam. Baginda turut berkenan menyampaikan sumbangan Hari Raya kepada 489 asnaf. Keberangkatan tiba baginda disambut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amruddin Syari. Turut berangkat Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Rashidin dan Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah. Pada majlis itu, Sultan Syarafuddin turut berkenan menerima bayaran zakat perniagaan daripada dua syarikat iaitu Saim Dabi Property Berhad berjumlah RM2 juta ringgit dan Selkom Digi Berhad sebanyak RM1.36 juta. Ringgit. Baginda turut menunaikan solat maghrib, isyak dan terawih berjumaah. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah. Dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. RTM teman setia anda.